ini ready. Wei wei wei. Bawa balik, bawa balik. Bawa balik, bawa balik. Awal-awal. Ha, restart ah. Cameraman is watching. Nampaklah gitu. Shit. Wei, tayar belakang kau atas sangat tu. Tak, aku tak nampak gate sebelah ni. Lepas tu apa? Kau tayar belakang bawah sikit. Tayar belakang bawah sikit. Ha, dia penting satu tayar lock atas je sebab gate dah berubah dah. Ha. Okey. Ha. Sik je naik. Wei, kau jangan turn. Ha, wei lock. Wei. Ada video aku tak boleh buat apa. Lanjilah sikit. Lanjilah, lanjilah. Okay. Wei, jatuh bawah. Macam mana nak buat ni? Wei. Lek lek ni. Line dahsyat tu. Pam. Oh. Kau nak ke mana kau pergi je? Aku lari. Kau lagi sana. Oh, dia dah dapat, dia dah dapat. Dia dah tahu. Naik mana, naik mana? Naik sana, naik sana senang, naik sana. Naik sana sana, ke hujung. Ha. Naik sana, naik sana. Oi, laju ni, laju ni. Nampak. Ada yang banyak. Dapat, dapat dah salah. Ada banyak ni, baju. Ada banyak. Baju. Ush, tinggi je. Aku terbelakang. Ikan ikan banyak. Ah. Oh, gila. Gila boleh lepas. Hai. Wih, dahsyat lain kau tu bahaya. Mana kerja? Sana ripo. Ya. Ke bawah. Penat lagi dua. Jangan lagi dua. Terus kau kalau lalu tepi ni. Ha. Ha, selamat. Eh, lalu sini. Lalu sini. Ha. Sebab kau memang dah tak lah tu kat situ. Okay, ha. Ini cara kau. Aku tak tahu nak sikap macam ni. Cuba, cuba. Oh, lajunya. Gila laju. Aku tayar aku tak nak naik lah kat sini. Dapat atas senang. Tapi aku punya tayar dia tak nak melekat kat situ. Dari bawah ambil main tu. Nak terima atas. Benda yang baru lah. Oh, mantaplah. Lama tak main. Pandai ada set lain. Orang pergi ke mana? Ha? Pergi. Mama sini main dia. Bang. Mantap. Sini. Dah pusing. Hijau. Boleh ke naik sini tu, Pak? Aku masuk ke sini. Oh, kira kalau dari bawah naik tak boleh? Boleh je, mana-mana. Aku tak try pula. Tapi nampak macam boleh. Ha. Boleh? Boleh. Oh, dah buka je. Jangan slide. Dia kanan lagi. Kanan lagi. Kanan kiri lagi.
Oi. Memang power itu. Memang power. Oh, tingginya aku seram tu. Oh, gate dah tukar. Dah tukar atas. Buang belakang. Oh, bawa balik. Oh, ah, boleh boleh je. Boleh. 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 Belakang ni buang tadi. Ha. Betul orang tak tahu. Aku lepas tadi. Ya. Ha, kat situ hujung tu dia naik kan. Oh. Oh, ya, nanti kena telur kat situ kan. Haji ho. Alamak. Bonus ni. Oh, gila boleh lepas. Gila. The best save tu. The best save tu. Jangan main-main. Salah tu. Nak tegak je. Kau tayar jangan masuk longkang ni belakang. Lepas tu kau kena ada speed. Oh. Over. Over gate. Dah mati dah gate. Kau tak boleh ambil dah. Bonus 8. Eh, jangan sikit. Ah, bonus 10. Sekejap, aku tengah rekod video ni. Betulkan gate lagi. Ya, mana? Bonus ni? Bonus, kan? Ha, ha. Biar shock tu buka slow-slow je. Wih, aduh. Nampak kan ni? Pelurkan kanan je. Eh? Kanan je, jangan kiri. Kanan. Tak boleh kan? Kau reverse lah, keluar dulu tak boleh. Aduh. Ah. Aduh. Gek gek. Bonus. Show me bonus. Mak gitu. Dia time training lain. Fan run dia dah berbasi. Lepas macam tu je. Ya. Hei, sini lah seram lah sini. Berapa penalti lah, tobak. Aku tak kira. 3 je. Serius lah 3 je. 3. Rollover 1. Bonus 1. Kira rollover tolak bonus lah. Belum lagi, belum lagi. Tak nampak. Hey. Berapa ni? 3. Woi, sikit je gunung ni. Ye! Oh, kena perut oh, dah cas kat situ. Okay, last. So kira nak lari buat view. So sekarang aku dah tahu lah. Kena seko tobak, kena ada video. Turun lah. Eh, salah line ni. Salah ni. Aku rasa dah salah ni. Kau ke sini. Ke sini. Lepas tu kau reverse ni atas. Reverse betul. Reverse tu. Sik. Ha, sik je. Biar dia naik dulu. Tengok kau punya macam bibis pendek. Bibis pendek eh. Oi. Wih, atas sangat tu. Baik kau reverse balik. Reverse balik betul-betul. Lejar balik betul-betul. Hei! Reverse lagi. Betulkan balik body. Bontot kena ke sana lagi. Cuma jangan turun. Ha, ha. Ada. Ha, masuk. Eh, hey, lajunya. Tak sabar. Bagilah sikit. Kena ke? Tak kena. 942 7 gig. Apa boleh dapat eh? Bonus rollover cover lah. Kira 3 gig jelah kira. 3 gig jelah. Berapa? 942. 942 30
39 lah. 39.42. Mantap ni.